Hello, namaste. Hope sabai jana sanchay hunuhuncha hola. Welcome back to my blog. Feri pani swagat cha hai. La ukalo chadeko phya yaar syabya. Mela blog. Aja last. Keta ra gaisake. U tyo ra ma jani ho susil ra. Chatta. Ke hunu jani parni huncha nai dai garera. Chitikko parera haina. La bike mai bhetcha. Lagi, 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 l
Pasti biru ya, biar ini lama pun ya itu. Saat saat dulu lagi sih tuh, eh saat saat bodoh tuh last biru. Hello, man. Sih, apa? Apa man sih? Tadi saat. गजब बेइज्जती है नाम सुधीर ध्यान दंदा खै त तेरो त्यो ओ मेरो बहिनी हेर न गर्नु कस्तो रान्छ खै त हर्ते नगर्नु न त्यो ओ ल मेरो मेरो बहिनीले है ल देख त यस्तो बिक बिक छ त्यो बिक छ बिक छ हेर न त्यो बिक छ बिक छ Sabas. Saya pun koran. Cheating karta hai tu. Selamat menikmati.
तला डड्डे म तर म कल चिडै छु ल तपाई अब चिन्नु म खै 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 चिन्न पर्यो ए हट्नु न एकछिन म आउन के गर्न ढकालेको दुई जना दुई जना दुई जना खै बल्ल बल्ल चिन्यो Bargaining gardai hane duita san tapdi la 150 ma ए 150 मा दिन्छ 150 मा 150 मा 50 दिन ला दिन न त चुतिया साला बक्चुदी गाहरु काम नम्बर
bistari bistari lomri. Aki sab jauh ni kau. Baik sudah. Ini istana waiting kan ke? Eh, tino dari tada hai nol ya ti, mau jadi kima? Maksudnya cuma tu, maksudnya cuma tu. Ini aja nak, ini aja nak. Cuma bos Irfan mungkin vlog mal di ni. Dulu itu awak yang party dah, nak kita cut sorry. Oh, jadi ya nasi nampil nih. Dulu itu awak nak. Duita kan baru awal nih lah jam jam cara lagi saja. Kita buat duita. Kalau abe ekun evda bad evan betul lah. Ya jadi lah. Hey, aku mana dah hitung dosan bad ini lah. Si mulai teri rumah terus salim waktu dia. Sorry kat. Kat dia dulu eh sen bad dia nih. Hanyo hanyo mana? Warga ni, orang ni warga ni dah tuh mila warga tu mula. Chop, beko chop. Ya sun tapi, jole liksa telai dinjai mula eti ke leren je. Kami firi back boys lagi som. Mela cun nama lain nama dah mela mela. Som ani eri. Rail hil ni kat dah, si sil dah itu rail hil ni kat. Kena apa ya? Tama rail hil deh taro dina ni ya. Jump. Bilar kau tu ni dah. Nah, eksi macam si. Mana ini? Yo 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 yo. Kau tu yo. Kau tu yo. Kau tu yo. Dah yang ni blogger ni tu pastu. Kau tu yo. Red war. Tino. Bunuh mah last tino. So, la la. La la. So, so pilot ni. Saya kena apa ni? Aina jersey. Jersey ya. Boy, that's all in here. All this. Finally, I'm sakai sake mela. Boy and boy sake kuch sa mela. Acha. The next day. Hello guys. Hijo ko vlog se aaj end kar disu. Hope enjoy karnu bhayo haina. Last mela thiyo. अते गोईयो रामायले थियो अइना मानसिपन लास्ट देरे लास्ट दिन बारा सामान सस्तो पाउँछ भनेर लागेर लास्ट दिन महँगो सामान भन ते गाइस हामी चाहिँ अहिले यतिकै बसिराछम धने चाहिँ पछाडि लम्पसार परेछ ते गाइस सी यू इन नेक्स्ट ब्लग टिल देन भोलि लभ यु है सडै सट